Para pelakon filem seram thriller Siapa Tutup Lampu? Azizul Ammar bin Abu Hassan lahir pada 4 Jun 1987 atau lebih dikenali sebagai Ammar Titan ialah seorang pelakon, pelawak, pengacara dan penyampai radio Hot FM 2016 hingga 2019. Beliau merupakan anggota kumpulan lawak Titan dalam Bintang Mencari Bintang. Uyaina Arshad atau bernama lahir Saidatul Nasaha Uyaina binti Arshad lahir 16 November 1992 adalah pembawa acara aktris model berkebangsaan Malaysia. Uyaina merupakan pemenang pertama Puteri Muslimah Asia pada tahun 2018. Sebelumnya Uyaina mendapatkan gelar pemenang pertama dalam program pencarian bakat Nona Manis 2015 di Malaysia. Muhammad Naim Daniel Baharin lahir 9 September 1997 ialah seorang pelakon, penyanyi dan penulis lagu Malaysia. Satu, sepanjang kerjayanya sebagai pelakon, beliau telah membintangi sejumlah drama TV termasuk Emma Emiliana Pia dan Lelaki Lingkungan Cinta dan filem termasuk 29 Februari dan Bisik Pada Langit. Kerjaya muzik beliau bermula dengan melancarkan single sulungnya, Sekali Lagi, yang dikeluarkan pada 2018. Ismi Melinda, lahir 9 September 1993, merupakan seorang aktris berkebangsaan Indonesia.